Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan beberapa peranti dilancarkan oleh Lenovo pada acara CES 2019. Antaranya adalah komputer riba Lenovo Legion Y740 dan Y540. Legion Y740 hadir dengan dua saiz paparan iaitu 17 dan 15.6 inci yang beresolusi HD penuh, dilengkapi dengan pemproses Intel Core i7, kad grafik Nvidia GeForce RTX 2080 Max-Q, manakala bagi Legion Y540 pula, ia membawakan rekaan skrin 15.6 inci HD penuh, pemproses Intel Core i7 serta kad grafik Nvidia GeForce RTX 2060. Dalam keluarga ThinkPad pula, Lenovo telah mengumumkan kemaskini untuk Lenovo ThinkPad X1 Carbon dan X1 Yoga yang dikatakan hadir dengan rekaan yang lebih nipis dan ringan. Manakala untuk model Yoga pula, Lenovo telah melancarkan beberapa komputer riba di bawahnya. Lenovo Yoga S940 yang hadir dengan rekaan sisi melengkung yang selama ini ditemui pada telefon pintar seperti Galaxy Note 9. Manakala bagi Lenovo Yoga A940 pula merupakan AIO yang direka untuk pengguna kreatif, di mana skrin peranti ini boleh dibaringkan pada sudut 27 darjah. Pada acara itu juga, Lenovo telah melancarkan 3 buah monitor terbaru mereka. Monitor pertama adalah Lenovo ThinkVision P44W yang merupakan sebuah monitor 43.4 inci ultra lebar lengkung yang menyokong kadar segar semula 144Hz. Monitor Lenovo Legion Y27GQ pula adalah sebuah monitor 27 inci QHD yang mempunyai kadar segar semula 240Hz dan boleh bertindak balas 0.5ms. Manakala bagi Lenovo Legion Y44W pula adalah sebuah ThinkVision P44W yang diubah sesuai untuk kegunaan gamer dengan kadar segar semula maksimum 144Hz dalam masa 4ms. Selain komputer riba dan monitor, Lenovo juga telah melancarkan beberapa peranti lain. Antaranya adalah Lenovo Smart Clock yang merupakan jam meja pintar dengan skrin sesentuh sebesar 4 inci yang dijana dengan chip MediaTek 8167S. Untuk Lenovo Smart Tab P10 pula, ia dilengkapi dengan chip Snapdragon 450 bersama 4 pembesar suara Dolby Atmos. Dalam acara yang sama, Intel telah memperlihatkan chip rekaan 10nm mereka yang baru dikenali sebagai Ice Lake. Chip ini membawakan integrasi binaan Sunnycove dan dikatakan dapat memberi pengalaman prestasi grafik yang lebih baik. Pihak mereka juga telah mengumumkan projek Athena mereka pada acara tersebut yang disasarkan untuk membawa pelbagai inovasi dan arena komputer riba yang selari dengan permintaan pengguna. Sony juga turut tidak ketinggalan untuk memperkenalkan televisyen mereka yang terbaru, iaitu Master Series Z9G 8K LCD dan A9G 4K OLED. Master Series Z9G 8K LCD merupakan televisyen yang beresolusi 8K yang dibina dengan panel berasaskan LCD, manakala A9G 4K OLED pula adalah sebuah televisyen 4K yang berasaskan panel OLED. Kedua-dua televisyen ini dijana dengan sistem operasi Android TV dan menyokong Apple AirPlay 2. Di Malaysia pula, telefon pintar Honor 10 Lite kini telah masuk ke pasaran tempatan secara rasmi. Ia merupakan sebuah peranti dengan spesifikasi pertengahan yang dijana dengan chip pemproses Kirin 710 dan boleh didapati pada harga RM699 bermula hari ini. Motorola pula kini telah kembali ke pasaran Malaysia dengan penawaran telefon pintar terbaru mereka, iaitu Motorola One. Ia merupakan telefon pintar dengan sistem operasi Android One yang dilengkapi dengan sistem dual kamera belakang dan boleh didapati pada harga serendah RM799 melalui laman Shopee. Tenaga Nasional Berhad pula telah mengumumkan bahawa infrastruktur jalur lebar mereka sedang diuji dengan meluas di Jasin Melaka. Melalui infrastruktur ini, pelbagai syarikat telekomunikasi telah menawarkan perkhidmatan kepada pelanggan mereka termasuk Time, TM, Celcom, Maxis dan banyak lagi. Ini sekaligus membolehkan pengguna untuk menikmati internet dengan kelajuan sehingga 1 Gbps pada harga berpatutan. Akhir sekali, Digi telah mengumumkan bahawa pihak mereka kini telah memulakan ujian rintis yang membolehkan pengguna untuk menguruskan data mereka terus melalui tetapan pada telefon pintar Android mereka. Jadi itu adalah rangkuman ringkas berita teknologi bersempena CES 2019 ini. Jangan lupa ikuti berita dan perkembangan lanjut CES 2019 di Amaz dibawakan oleh MSI.